Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Salam Kaizen Continuous Improvement. Okey, rakan saya ada bertanya eh, bagaimana untuk menambahkan respon dan pilihan jawapan dalam Google Form menggunakan kaedah branching. Ha, branching bagaimana kita memilih memilih jawapan yang berikutnya dan seterusnya sehingga kita submit borang tersebut. Jom saya kongsikan bagaimana cara yang mudah menggunakan kaedah branching ini. Okey, untuk step yang pertama, kita buka Google, Google Browser, kemudian kita klikkan 9 grid, titik grid di sebelah kanan atas ini dan kita akan buka drive. Bukalah drive yang ada. Ha, daripada sini saya akan tunjukkan yang simple eh. Ah ha, kita tekankan butang new dan kita pilih Google Form ha, untuk um, tujuan um, contoh ini saya akan pilih blank form. Dan kita akan buat a um, contohlah saya bagi tajuk yang simple. Saya nak buat Google Form uh, Google Form ke keberadaan guru eh Aa, keberadaan guru. Aa, ni contohlah, contoh. 2021. Okey, bila kita tekan dekat title ni, dia akan naik ke atas lah. Okey, dekat sini. Katakan soalan kita aa, untuk keberadaan guru. Of course, kita nak collect nama. So, kat sini kita boleh pilih aa, short answer. Aa, wajibkan untuk guru menjawab. Kemudian aa, kita tambah soalan. Okey, katakan aa, ini kita nak tarikh tarikh eh ini macam biasalah tarikh saya akan pilih date Dia dah terus pilih date required kemudian hmm soalan ketiga saya akan pilih um, keberadaan keberadaan guru ini sebagai contoh saja ya cikgu so kita akan pilih multiple choice dan ah uh, pertama saya akan pilih ha, mungkin keberadaan di sekolah. Kemudian katakan uh, BDR bertugas dari rumah. Okey. Uh, BDR. BDR. Kemudian satu lagi tu saya akan tulis lain-lain lah. Ha, ni contoh. Lain-lain. Okey. Untuk bahagian ini saya nak pecahkan kepada Dua pilihan lagi, eh, cikgu. Jadi, dekat sini saya akan pilih required, wajib dipilih oleh guru. Sekarang ni, saya akan tekan tiga titik di sebelah kanan dan saya akan pilih go to the section based on answer. Okey, eh? saya akan pilih uh, pilihan ini. Ha, tapi, kita nak kena jawab dulu soalan-soalan uh, untuk kita pecahkan pilihan tiga item yang kita letak di situ. Okey, dengan ini, okey kita pastikan kedudukan ini berada di sini. Saya akan tambah add section. Okey, add section katakan kita nak sekolah eh. Sekolah. So, saya copy sekolah dan saya letak kat situ sekolah. Okey, saya copy paste. Kemudian kita tambahkan pilihan. Ah, sila pilih. Okey, sila pilih dan katakan di sekolah apa yang selalu cikgu buat, cikgu ada buat PDPR dan satu lagi mungkin untuk tingkatan lima ada bersemuka. Okey, bersemuka. Aa, bersemuka dengan pelajar lah. ini contoh je cikgu eh, saya buat short form. So, kita klik required. Kemudian kita akan tambah lagi untuk bertugas dari rumah. Saya akan tambahkan add section lagi. Okey, add section. Aa, jadi kat sini saya akan pilih dekat sini bertugas dari rumah kopi dan kita akan pergi dekat bahagian ini dan kita paste kan. Ha, Okey jadi bertugas dari rumah apa pilihan ha, kita klik tambah ni dan kita lihat ha, kita tambah. Kita, kita klik tambah dan kita suruh ha, pengguna eh ataupun responden tu pilih. Ha, sila pilih. Okay, sila pilih Ah, bertugas dari rumah adakah disebab ada penjagaan aa, ini saya testing lah eh penjagaan aa, anak dan satu lagi boleh pilih sebagai aa, jadual penggiliran itu tu sebagai contoh eh cikgu Kemudian aa, ini pun kita pilih required dan kita ada satu lagi pilihan tadi iaitu lain-lain. Jadi saya akan tambahkan Uh, satu lagi section. Okey, pilihan kita lain-lain. Uh, so, saya pastikan samalah dengan ke atas. Kemudian, apa pilihan dia kita letak tambah dan pilihan uh, yang kita boleh letak sebagai respon adalah uh, sila pilih sama seperti di atas. Lain-lain uh, ni mungkin guru tersebut MC ataupun CRK. Okey, so ini juga adalah required bagaimana kita nak sambungkan apa soalan yang berada di atas dengan item-item pilihan yang berada di bahagian bawah aa, jadi cikgu-cikgu kita kena pastikan aa, untuk pilihan aa, ini eh, aa, untuk pilihan yang pertama ini saya pilih after section 1 ini adalah section 1 eh, after section 1 continue to the next section Uh, maksudnya lepas dipilih apa tiga pilihan ini um, kita akan pergi kepada step yang berikutnya uh, jadi dekat bahagian ini kita klik ha uh, jika bahagian sekolah kalau uh, responden menekan sekolah memilih sekolah jadi continue to the next section maksudnya kita akan pergi kepada uh, section sekolah kalau pilihannya adalah bertugas dari rumah, continue to the next section, kita kita setkan ia akan ke pilihan bertugas dari rumah. Dan jika lain-lain, begitu juga seterusnya, kita akan pergi kepada pilihan lain-lain. Okey. Ha, jadi bila kita dah lihat Contoh eh kalau dah dipilih uh, pilihan ke sekolah, so kita dah dapat data guru-guru dan akhir sekali continue to the next section, uh, submit form. Uh, mereka boleh submit form. Begitu juga selepas bertugas daripada rumah, uh, dah pilih selection ini, kita pun nak uh, mereka go to the submit form. Uh, begitu juga dengan yang lain-lain. Ini akan uh, yang akhir sekali adalah submit form. Kita hantar. So macam mana kita nak tengok berhasil atau tidak borang kita ini. Kita klik preview. Okay, kita klik preview. So kita testing lah. Ah, testing. Kemudian tarikh. Pun kita pilih tarikh. Contoh, saya pilih bertugas dari rumah. Kita tekan next. Okay, aa, ah, contohlah jadual penggiliran. So saya submit. Uh, saya tekan submit. Nampaknya um, berfungsi dengan baik lah. Katakan guru yang kedua. Guru yang kedua pilih nama uh, Mas Rina. So tarikh yang sama. Katakan tarikh yang sama. Uh, guru ini berada di sekolah dan kita tekan next. Aa, di sekolah kita bersebuka dengan pelajar ataupun kita buat PDPR eh daripada sekolah. So saya klik PDPR. So begitu juga submit. So saya sekadar nak test eh apa yang saya buat tadi. Dan katakan aa, seorang lagi guru. Seorang lagi guru. Aa, contoh eh. Kita pilih tarikh yang sama dan guru ini pula memilih lain-lain. Dan kita tekan next dan katakan guru ini mengambil CRK so kita submit nampaknya borang kita berfungsi dengan baiklah so kita test kat sini ya cikgu kita dah test so uh, siapa yang memegang data borang ini bolehlah melihat respon yang diberi eh respon yang diberi katakan ada tiga responden so ada tiga respon yang diberi dan uh, kita boleh Um, share lah, uh, maksudnya kita boleh send uh, menggunakan, uh, tengok tengoklah kalau kita nak collectkan gmail, katakan ini di sekolah eh uh, jadi kita nak uh, ambil email-email guru-guru ni kita ambil lah, kita klik sini uh, tapi saya kira ini tak perlulah sebab kita dah ada uh, link dengan, automatically link dengan spreadsheet, uh, jadi saya akan sharekan link ini dan kita akan pendekkan URL dan kita copy. Ha, kalau kita copy kita uh, letaklah mana-mana dahulu contoh saya akan selalu letak di bahagian save save message dan kita dan kita akan uh, tengoklah uh, macam mana a uh, borang kita tu kita simpanlah somewhere. Okey, um, apa lagi yang boleh kita kongsi daripada sini untuk question um yang lain tu uh, saya tak nak ubah sebab saya sekadar nak berkongsi a uh, borang bagaimana kita menambahkan um branching kepada setiap respon yang kita adakan ataupun kita wujudkan okey sekian saja perkongsian saya selamat mencuba dan salam kaizen Continuous improvement.